Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob telah merasmikan permulaan pengorekan terowong projek laluan rel Pantai Timur ECRL di tapak pembinaan terowong berkembang genting pada 23 Jun 2022. Beliau berkata projek ECRL ini membawa banyak manfaat kepada keluarga Malaysia, terutamanya di Pantai Timur. Pengorekan terowong berkembang genting ECRL ini akan selesai dalam tempoh 2.1/2 tahun hingga 3 tahun, menjadikannya terowong rel terpanjang di rantau ini. Projek ECRL ini akan mempunyai 20 buah stesen menghubungkan bandaraya, bandar-bandar, taman-taman perindustrian dengan rel berkerajuan 160 km sejam yang turut dihubungkan dengan LRT Kelana Jaya di ITT Gombak, sekaligus mengurangkan masa perjalanan ke Kelantan kepada 4 jam berbanding 7 hingga 12 jam pada musim perayaan.